Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, so video kita pada hari ini bertumpu kepada giveaway ya. Giveaway yang khas yang ni 70,000 subscriber. So kita bagi giveaway ya, yang ni lah. So kita meraihkan 70,000 subscriber. Yang first memang saya nak mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada anda semua yang telah menyokong dan subscribe kepada channel YouTube kami lah, iaitu Blaster Mania sepanjang 2 tahun ini. Okey, harapan saya kita boleh teruskan ataupun kita boleh meneruskan channel Blaster Mania ini dengan konten-konten yang berkenaan dengan Geo Blaster. Dan kalau tak dapat diteruskan konten Blaster Mania ataupun konten Geo Blaster, kita try continuekan dengan konten-konten yang consider apa yang lelaki suka buat lah, artinya apa yang lelaki suka main, artinya toys lah yang agak ekstrim punya kita buat. Okay, so sebelum kita cerita pasal benda sedih, kita memenuhi syarat ataupun memenuhi janji dululah. Janji kena ditepati ya. So Sean pernah bagi tahu kalau 70,000 sub ni kita bagi giveaway kan. Dan dalam video Ming Scar yang ni dua ni pun memang ada bagi tahu, tetapi disebabkan kualiti Ming Scar review unit yang ni macam teruk sangat, so rasa tak nak bagilah. Tetapi dah revisit, artinya kita test lagi beberapa unit yang ada di tangan saya, rasanya tak adalah seteruk macam tu. Seteruk review unit ni lah, seteruk review unit yang ni. Betul lah nak cakap review unit. So rasa boleh lah kita bagi model Ming Dynasty Scar HMK17 yang ni. So apapun, kalau anda rasa Ming Scar ni macam problem lah, tak nak, okay tak apa. So kita bagi benda lain, ataupun anda pilih dua antara dua ni lah. So satu tu memang Ming Scar, tapi kalau anda dipilih lah, contoh anda menang, anda dipilih, kita bagi Ming Scar. Tapi katakan kalau anda tak nak, saya try tengok apa yang paling banyak lah stok kat sini. Kita pilih antara dua. 6 inilah. Apa kata kita bagi yang ni. So ada 23 item lagi kat sini. Li Hui SLR AK. Okay, Li Hui SLR AK ya. So kepada anda yang join giveaway yang ni, telah menang, anda telah dipilih oleh kami, anda sebagai pemenang. So anda berhak lah untuk memilih sama ada anda nak Ming Dynasty Scar yang ni, memang model yang ni, ataupun anda nak Li Hui SLR AK. Anda pilih lah antara dua ni, salah satulah. Okay, saya bagi anda peluang lah. Kita bagi yang item paling banyak lah kat sini ya. Alright, so cara macam mana nak join kita punya review kali ni, memang beberapa perkara yang anda perlu buat. Yang pertamanya, memang anda kenalah subscribe kepada channel kami ya. Kita hanya bagi kepada subscriber. Dan memang sekarang kita adalah road to 100,000. Sekarang 70,000 kan, 30,000 lagi. So 30,000 lagi kita dapatlah 100,000. So that's why saya menggalakkan anda semua untuk subscribe kepada channel kami dan juga tekan butang loceng di sebelah dia, supaya anda tidak ketinggalan mana-mana update ataupun upload daripada kami lah. Kalau anda lihat, memang community post ni ya, banyak lah kita post barang macam-macam kat sini.
Kita update apa-apa lah, kita update kat sini. So tak rugi ya kalau anda select ataupun anda tekan button launching tu sekali. Button launching tu adalah button notifikasi lah daripada YouTube kepada anda. So tengok ini yang 11 jam sebelum ni yang Sean uploadkan ataupun updatekan pasal kita ada merchandise baru. So anda pergilah kepada nuggx.com ni untuk pilih kalau anda minat mana-mana produk di sini. Alright, so first anda memang kena adalah subscriber kepada kami, dan jangan lupa selepas subscribe anda kena buka subscription anda kepada public supaya kita boleh nampak apa channel yang anda telah subscribekan. That's why kita boleh nampak anda memang dah subscribe kepada channel kami lah kalau anda dipilih. Kalau tidak boleh nampak, anda dah tutup, anda dah hide, anda dah private kan. Memang dah pilih pun memang anda tak dapat menunjukkan bukti anda dah subscribe kepada kami. Kami tak dapat nak pilih anda sebagai pemenang . Alright, itu satu. Yang kedua, seperti giveaway-giveaway yang lain yang sebelum-sebelum ini, memang anda kena cakap sesuatu kan. Yang sebelum ni macam saya nak blaster, Sean saya nak honey, macam tu lah. So kali ini keyword dia anda kena tanyalah kepada kami sebab ini adalah event 70,000 subscriber kan. So apa yang anda kena kata, contoh tahniah kepada Blaster Mania atas 70,000 subscriber. Ha, macam itulah. Okay. Dan seperkara lagi yang memang anda patut buat adalah anda kena kira berapa kali gambar yang ini gambar yang ini yang sekarang anda nampak ni muncul dalam video ini, sepanjang video ini daripada mula sampai akhir. Tak kisahlah dia muncul tu dia pendek, artinya masa dia pendek, dia flash saja ke, dia berkelip saja ke, ataupun dia panjang, dia besar ataupun dia kecil di mana-mana sudut dalam screen video yang ni. So anda kena kira daripada mula sampai akhir, anda kena buat lah, anda kena tonton lah. Berapa kali yang anda nak tonton, anda tonton lah. Tetapi janganlah pula list out setiap satu tu daripada minit ke berapa ke berapa. Ha, kalau anda buat macam tu, anda bagi tips kepada kompetitor anda lah. So kalau anda nak menang sendiri, anda diam-diam lah, anda kena jawab. Tapi anda janganlah list out daripada minit berapa kan. Maybe ada orang yang termiss minit tu. So dia tak dapat kira dengan betul. Macam tu. So peluang anda lebih tinggi lah. So anda kena kira . Contoh katakan kalau gambar yang itu keluar dalam 20 kali. Anda jawablah 20 kali. So anda kenalah tengok berulang-ulang kalau anda nak . Kena pastikan jawapan anda tu betul. Kalau salah memang tak bagilah. Kalau 20 kali anda jawab 21 kali tak dapatlah. Kalau anda jawab 18 kali pun kurang ataupun lebih memang tak dapatlah. Dan anda kena tengok betul-betul . Saya ada masukkan trik sikit dalam tu . So anda kena tengok-tengok betul-betul . Gambar yang tadi saya tunjuk itu sahaja dikira . Kalau gambar lain yang keluar itu tidak dikira . Alright, so anda kena buat kerja sikit. Sebab saya bagi mudah, banyak yang tak hargai kan. Ini anda kena buat kerja. Kalau anda memang menghargai apa yang kita bagi, anda kena keluarkan usaha sikit lah. Dan last, apa yang anda perlu buat adalah, ataupun bila kita nak bagi giveaway yang ni, saya bagi masa seminggu lah. Dalam seminggu, video ini tak perlu capai berapa banyak like ke ataupun berapa apa yang anda perlu buat kat video ni tak perlu. Anda cuma perlu komen tahniah ke atas 70,000 subscriber, macam tu saja. Dan jawab berapa kali, anda kena bilang, anda kena tengok, anda kena bilang, anda kena jawab dengan betul daripada berapa kali gambar tadi tu keluar dalam video ni, sepanjang video ni daripada mula sampai akhir. Dan satu lagi, ini yang kriteria utama lah saya rasa. So kepada anda semua yang tak tahu, kita ada channel, bukan channel, dia panggil apa, Facebook panggil page, page Blaster Mania. So ini adalah page Blaster Mania yang dinamakan Blaster Menu AU. AU ni Australia lah. So sekarang saya tengah menggunakan panggil apa, detail daripada Australia. Ini sebagai testing lah, sebab sebelum ni Facebook memang dah delete ataupun unpublish kita punya page
at least 5 kali ya. So kali ni saya nak try guna alamat di Australia, account pun Australia, email pun Australia, ID pun Australia. Kita tengok macam mana. Ini sebagai test run sajalah. Apa yang anda perlu buat, anda kena like lah kita punya page yang ni. Sekarang ada berapa 251 orang like. Yang follow ni saya tak kira ya. Saya nak kira like saja. So dalam seminggu, kalau dapat dalam 1000 like, 1000 like artinya 700 lebih lagi, so saya akan mulakan giveaway. Katakan kalau dalam seminggu ataupun dalam 2 hari saja dah dapat 1000, saya akan terus buat. Yang mana datang dululah, seminggu ataupun pada hari yang dapat 1000 like tu, saya akan buat giveaway terus. So pemenangnya akan dipilih pada komen lah, komen yang anda letak pada video, video promote giveaway kali ni di YouTube. Okay, jangan pula keliru lah. Apa yang anda perlu buat, kalau anda tak ingat, anda tonton balik dan dengar lah. So secara ringkasnya, anda perlu adalah subscriber, tulis ayat tahniah ke atas 70,000 subscriber ataupun tahniah kepada Blaster Mania ke atas 70,000 subscriber. Kira berapa kali gambar tadi keluar sepanjang video ni daripada mula sampai akhir. Dan juga like page Facebook kami yang baru lah. Dapat 1000 like dalam seminggu ataupun sebelum seminggu, kita terus buat lucky draw. Dan mode yang anda boleh pilih antara Ming Dynasty SKH ataupun Li Hui SLRAK, salah satu. Alright. Dan yang giveaway ni terbuka kepada semua Malaysian. Tetapi kalau anda di Sabah ataupun Sarawak, anda kalau nak, anda kena cari seller di sana yang mempunyai model yang ni. Anda kena bagi tahu seller tu siapa, kita beli daripada dia dan kita suruh dia post kepada anda. Sebab kita memang tak boleh post kepada anda. Kalau anda daripada negara luar ataupun daripada Indonesia ke Brunei ke, daripada mana, Thailand ke, Vietnam ke, daripada Australia ke, mana-mana, kita memang tak boleh nak bagi ya. Tapi anda bolehlah join dan memeriahkan lagi suasana yang ni. Alright. Okay, so saya rasa sampai di sini sajalah video pada kali ni. Dah cukup panjang lah. Kalau anda tak pasti ataupun dengan term-term dia, cubalah tonton balik, review balik, tonton, dengar, dan kira dah betul-betul gambar tu keluar berapa kali. Sebab saya akan masukkan trick sikit lah. So anda kenalah tengok dengan betul-betul. Alright, sampai di sini saja. Saya Sean dari Blaster Mania dan sekali lagi saya mengucapkan ribuan jutaan lah, bukan ribuan, jutaan terima kasih kepada anda semua kerana tetap setia bersama dengan channel Blaster Mania lah. Alright, saya Sean dari Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye bye.